Okay, kalau dah buat account, kita boleh tekan log in. Tekan yang sebelah kanan, log in. And then selepas tekan, dia akan keluar macam ni. Kita boleh masukkan kita punya email address dengan password. Password lepas dah masuk, tekan log in. Okay, dia akan masuk ke dalam Shopee. Lepas masuk ke dalam Shopee, kita boleh search, cari apa yang kita nak. Contohnya saya cari kat sini UPSR book. Senang sikit. So saya just click UPSR and then click UPSR book. Dia akan keluar semua banyak sangat pilihan. So boleh pilih mana yang nak. So lepas dah pilih, klik je untuk yang barang yang kita nak. Lepas klik, dia akan keluar macam ni, semua ni. And then just add to cart. Okay, lepas dah add to cart tu, terus ke cart dekat atas tu sebelah kanan. And then tekan di view my shopping cart. Okay, dan lepas tekan view my shopping cart tu, dia akan keluar semua kita punya cart lah. Okay, tekan dekat produk yang kita nak bayar tu, klik dekat tepi tu. And then lepas dah klik, just check out. Okay, bila dah check out, dia akan keluar semua detail. Check kita punya delivery address, semua detail pembayaran. And then dia punya harga semua berapa. And then kita ke payment method. Dekat payment method ni kita boleh pilih kita nak payment by apa. So saya pilih online banking. So untuk online banking kita ada banyak bank, boleh pilih saja mana-mana bank yang kita nak. And then kita akan proceed, klik place order. Bila dah klik place order tu, dia akan terus proceed tu kita punya banking, online banking. And kita akan buat payment secara biasalah, normal kita buat payment tu. Okay, itu saja. And then kita punya order akan receive dan tunggu barang sampai.